Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Kak Noor nak beritahu korang something ni. Kak Noor tak tahu lah sempat ke tidak besok kan Kak Noor tadi. Oh, lepas-lepas apa tu? Ah, kejap-kejap Kak Noor tadi. Lepas-lepas lepak kat sini kan. Ah, lepak-lepak kat sini. Jadi tak? Itu gambar Kak Noor ambil tau. Itu gambar gambar masa kalau korang tengok zoom dekat-dekat kan, korang nampak apa kan, lepak Kak Noor lepak-lepak lah. Lepas tu tadi kaki Kak Noor macam tak dah lama sangat duduk kat situ, Kak Noor tak larat. Kak Noor duduk lah atas meja kerja Kak Noor ni. Meja kerja Kak Noor. Lepas tu korang Kak Noor macam biasalah duduk dekat Kak Noor punya Ferrari ni. Korang nak tahu tak, korang nak tahu tak Kak Noor nak tunjukkan korang. Moga manfaat tau, moga manfaat tau. Nanti kalau katakan korang ada Ferrari macam Kak Noor tayar besar ni, Ferrari ni kan, korang ada ataupun mak korang ke ayah korang punya kan, cara dia rupa-rupanya cara nak buka adalah Kak Noor harap bermanfaat eh guys eh. Aduh, tersepit. Astaghfirullahalazim. Apalah Noor ni, dia tak fix dia. Patutlah dia tercepit. Okay. Kak Noor nak buat tutorial sekejap. Okay, Ferrari Kak Noor ni. Kak Noor tak tahulah korang punya version macam mana. Tapi Kak Noor punya version ni dah lama ni. Tapi okay lah. Okay. Dia ada tempat letak kaki. Okay, so kalau orang tolakkan. Ataupun kita orang yang tolak sendiri. Pakai apa tu, pakai tayar ni kan. Kita pakai tayar tu sebab dia ada tempat kunci dia. Okay, dia ada tempat kunci dia. Dia boleh buka. Dia boleh tutup. Kalau buka dua-dua. Okey, kita buka dua-dua. So, dia boleh lah. Gitu kan. Kalau dia lock. Dia lock. Okey, lock. So, dia tak bergerak. Lock, dia tak bergerak. So, apa yang kena tunjuk? Rupa-rupanya dia boleh buka tau. Dia boleh buka kalau korang dapat yang bentuk macam ni. Tak apa, nanti Kak Noor tunjukkan korang macam mana kepak dia pula boleh buka. Nampak tak yang dia punya ni? Rupa-rupanya guys, dia kalau korang nak buka dia, korang kena angkat dia sikit. Ketatlah pula. Baru dia boleh cabut. Kalau kat rumah, selesalah sikit kalau korang cabut. Tak adalah. Tak adalah ni kan. Tak adalah nak gunakan sangat. Tapi kalau nak kena keluar, kenalah buka. Ya, dia berabuk. Sebab Kak Noor dah tak pakai sangat dia punya kaki tu. Kaki dia tu Kak Noor tak pakai sangat. So, boleh simpan. Okay? Kalau tak pakai sangat, boleh simpan. Adeh. Alright. So. Tapak dia. So, comfortable lah. Kalau katakan korang nak double cylinder, contoh. Nanti kan Kak Noor buat pandang depan pula. Yang Kak Noor nak tunjuk korang, Kak Noor impress sangat selepas beberapa tahun dengan Ferrari Kak Noor. Baru Kak Noor tahu yang ini ni, handle ni. Sebab akak suka duduk bersila. Akak suka duduk bersila kan. Nak betulkan tulang belakang akak kan. Rupa-rupanya guys, button Ferrari Kak Noor ni, boleh angkat naik atas. boleh angkat naik atas. Ya Allah Kak Noor. Okey, tayar ni memang Kak Noor selalu lap tau. Boleh bersih kalau pakai kat luar kan. Pakai kat dalam rumah bersih lah. Tak adalah kotor-kotor. Lepas tu guys, dia boleh buka kiri kanan sister. Aku nampak button ni kan. Ya Allah ya Tuhanku. Okey. So, Kak Noor nak tunjukkan bahagian depan pula. Okay? iPhone Aries Girls. Itulah Kak Noor saja nak tunjukkan ni supaya kalau anda jumpa orang-orang yang pakai wheelchair, lepas tu dia sedih kan. Cakap dengan dia, don't worry. Kak Noor dapat wheelchair ni tahun 2019. Bulan 2 sebelum Kak Noor pergi umrah. Kan? Sebelum Kak Noor pergi umrah. I baru dapat tahu rupa-rupanya. My wheelchair ni, dia boleh angkat kaki tangan atas sebab tadi konon-konon nak ngaji lah sikit sebelum tidur kan. Nanti kan besok takut tak sempat. I baru tahu dia benda kepak. Inilah Ferrari I. So, senang sikit kan nak gerak. Okay, so kalau korang nampak tak yang tadi Kak Noor kata kepak dia tu boleh buka.
Miss Aries Girls dah makan. So ini yang kena cakap. Okay, sebelum tu kalau tak nak jatuh lah, tak nak jatuh, korang kena lock. Okay, kena lock dia supaya dia tak gerak. Lock kiri kanan lah, tak jatuh. Okay, so ini ni boleh naik atas, sister. Korang tak rasa macam Kak Noh bawa Bumblebee tu, Ferrari tu yang macam I'm happy. Kan? Lock depan sikit, lockkan dia, angkat kaki sikit. Yes, kerusi ni lebih hebat daripada kerusi kerja Mega Holding. Cuma awak tak boleh nak terbaring macam tu lah, kalau terjatuh pula kan. But it's okay kalau rasa tulang belakang sakit. Ha, letak bantal sedap-sedap sikit. Ha, kan? Ha, sedap sikit. Kan? Gebu-gebu, bagi-bagi structure tu sedap sikit kan. Ini kalau duduk macam ni kan, pun tertidur kan. Itu je lah nak beritahu korang. Sebenarnya I nak beritahu you all. Lepas tu nak cuci tayar dia macam mana? Senang je kalau korang ada makeup remover. Lepas korang buang-buang makeup tu kan. Lepas tu macam cotton tu, kain tu kan macam sayang kan. Korang lap lah, bersih lah dia. So tak adalah kalau kita guna kat luar, kat dalam rumah emergency macam kat Anuka nak pakai. Tak adalah dia kotor sangat kan. Yang paling penting senang. Itulah yang Kak Nu dah nak explore. Kak Nu dah explore Ferrari Kak Nu. So boleh letak macam gini, boleh angkat macam ni. Kalau rasa sakit tulang belakang, baringlah. Kalau rasa macam nak gosip tengok movie, korang ambil bantal korang tu kan. Ni hak kesayangan Kak Nu ni. Korang nak tahu. Nampak tak? Lebih selesa sikit bukaan kaki tu. Lebih selesa sikit bukaan kaki tu. Okay, so ini adalah tutorial macam mana nak guna wheelchair. Okay, hopefully bermanfaat. Okay, bermanfaat. Siapa kata orang pakai wheelchair tak boleh seksi? Boleh tau. Boleh je. So selesa lah. Tapi kalau ada orang tolakkan nak manja-manja, tutup balik sini. Kalau macam tu dia tak boleh ni lah. Dia tak boleh duduk bersih dia sangat lah. Okay. Kaki tengah kebas. Tak boleh duduk bersih sangat lah. Kena ada satu bantal sedap sikit sebab tengok orang lah kan. Cakap ni kalau suka bantal. Kalau korang jumpa orang pakai wheelchair. Satu lagi, Kak Nu ada cerita tau pasal wheelchair ni sebenarnya. Ingat lagi masa mula-mula Kak Nu pakai wheelchair. Kak Nu keluar dengan kakak Kak Nu pergi dekat Ion Shah Alam. Time tu Kak Nu belum Kak Nu tak bawa wheelchair Kak Nu. Kak Nu pakai tongkat, sekali kaki Kak Nu kebas. So kakak Kak Nu jumpa Kak Nu lah. Kak Nu drive sendiri, kakak Kak Nu kereta lain, Kak Nu kereta lain. Sekali Kak Nu dah lambat turun daripada kereta. Lepas tu kakak Kak Nu cakap, you kau kat mana dalam kereta? Sekali tengok kakak Nu dah tak boleh gerak tau, kakak diam je. Lepas dia kata, tak apa. Akak pergi ambilkan wheelchair dekat apa tu, customer service dekat Ion Shah Alam tu kan. So dia ambilkan, lepas tu dia angkat Kak Nu lah. Dia kata tak yalah nak balik dulu sebab Kak Nu ni degil sikit. Nak juga nak buat dia nak drive sendiri balik semualah. Takkan nak tinggalkan kereta kat Shah Alam kan. Kita duduk tempat lain kan. Lepas tu nak dijadikan cerita, first time kakak Kak Nu tolak Kak Nu tau. Sebab arwah ayah dulu pun stroke, pernah lah tolak. Tapi itu tahun bila lah, lama dah, dah dekat 20 tahun kan. Tak adalah pernah bawa pergi shopping mall ke apa. Paling jauh pun kita bawa pergi Putrajaya, pergi taman-taman macam tu, masa arwah ada. So Kak Nu ni kira dalam keluarga orang yang kedua pakai wheelchair lah. Tapi on and off eh, Kak Nu on and off tau. Kak Nu beritahu kalau time Kak Nu tak sihat ni, Kak Nu berdiri dekat wheelchair untuk elakkan Kak Nu jatuh dan sebagainya kan. Sebab kita pun kena buat aktiviti sendirian kan. So kakak Kak Nu, lepas tu ramai sangat, ramai orang naik. Lepas tu korang tahu kan Ion Shah Alam yang banyak orkid tu dekat seksi 13 tu kan. Lepas tu time tu macam kita orang nak cepat, nak cepat.
kalau Kak Noor nak cepat, dia bawa lah Kak Noor naik apa tau. Sepatutnya naik lift, okay? Naik lift. Korang kalau pakai wheelchair macam ni, wheelchair. Kau bawa nenek kau ke, mak ayah ke naik wheelchair. Kau naik lift. Lift tau, jangan bawa naik tangga. Jangan sampai nanti akak lipat lift akak. Lift akak akak lipat wheelchair akak akak naik tangga. Jangan, jangan. Korang kalau bawa orang pakai wheelchair ni, kakak ingat lagi. Akak Noor lah cakap, tak apa kak, kita naik eskalator. Eskalator yang tolak troli tu. Korang dah tahu tak apa jadi. Naik eskalator, nak tolak troli tu bukan eskalator yang bertingkat-tingkat. Itu namanya memang bengong sangat lah. Tapi ni lah yang licin yang angkat barang tu. Yang lancar macam pula, yang lancar yang kita eskalator angkat barang kan. Korang tahu tak apa yang terjadi. Kak Noor tersungkur. Kakak Kak Noor letak je Kak Noor kat eskalator. Kak Noor tersungkur kat depan. Berdebuk jatuh. Sebab eskalator mana boleh tahan. Tak semua wheelchair dia boleh tahan tau. Ya Allah dah aku tergelak jatuh. Kakak Kak Noor macam ya Allah ya sorry. Kak Noor cakap tak apalah Kak Noor yang degil. Yang macam nak cepat tak apalah Kak kita naik eskalator kan. Lepas tu korang janganlah risau. Kalau kita pakai wheelchair, kita ada ni tau, kita ada safety belt. Sorry lah, ini Kak Noor pakai telekung hitam. So tak nampak sangat tutorial dia. Kita ada safety belt. Korang ingat, korang je naik Ferrari ada safety belt. Wheelchair pun ada safety belt tau. Safety belt dia boleh adjust. Okay, boleh adjust. Sekejap. Ni safety belt dia. Ni safety belt. Kalau korang rasa rindu-rindu nak pergi overseas tu, nak pergi naik aeroplane tu kan, aeroplane tu kapal terbang kan. Boeing 777 anda kini akan membawa kenderaan, kami akan bawa anda terbang menuju ke syurga. Tak naklah syurga. Terbang menuju ke destinasi anda. Anda berada di airline Smart Ayu Suka Hati. So korang pakai ni safety belt, okay? So tak adalah tersungkur, barulah tahu function safety belt ni dulu. So kalau pakai tak adalah terjatuh kan, ke depan ke, kalau break emergency ke macam tu kan. So kita lah Kak Noor nak bagi korang tutorial. So lagi apa yang Kak Noor boleh explore eh? Itulah. Biasanya kalau dicadangkan, kalau korang ada wheelchair besar, gunalah macam korang tak perlu naik kereta ke apa kan, yang tempat-tempat dekat dalam rumah dan sebagainya. Tapi kalau yang fleksibel, yang kecil, yang senang-senang bawa ringan tu, bolehlah bawa pergi jalan-jalan. Nanti dah habis PKP nanti, okay? So, the magic show hari ini adalah, kalau anda rindukan kepenerbangan antarabangsa daripada Malaysia ke Itali, anda semua perlu memakaikan seat belt dan bersedia. Ketatkan seat belt anda supaya ketika nanti kami memandu kapal terbang dan kalau ada break emergency, anda berada dalam keadaan yang stabil. Gurau je, mana ada pilot pilot atau pemugara cakap macam tu. Kak Noor je cakap, anda kini jangan lupa, kalau anda rasa anda dah duduk bersedia, anda angkat saja kiri dan kanan tangan anda, sangkut dan angkatkan kaki anda. Ada. Anda boleh duduk bersedia dengan gembira. So tu je lah hari ni guys. Okay. Dan Kak Noor nak bagi tahu, kalau sebenarnya kita ada kelebihan duduk bersila ataupun duduk macam pahlawan tu kan, duduk bertimpu ke, duduk tahiyat pun, bagus sangat untuk kaki, bagus sangat untuk tulang belakang anda dan tulang pinggul anda. So apa pun posisi yang anda buat ketika solat ataupun keadaan anda selesa ketika itu, itulah yang terbaik. Don't worry. Syukur apa yang ada-ada, hargai diri anda. So, enjoy. Assalamualaikum. Baca surah kau banyak-banyak ya guys. Yang baik semua daripada Tuhan, aku daripada Kak Noor sendiri. Kalau anda jumpa orang yang tengah pakai wheelchair, kalau kita dia tengah sedih, cakap dengan dia, tengoklah tutorial Kak Noor. Mudah-mudahan dapat manfaat. Don't you guys feel. Assalamualaikum. Bye. Ini nak tekan mana? Nak tekan mana guys? Sekejap. Mari kita layan. Kita layan dulu. Mana tahu kita semua dapat pergi sini nanti, insyaAllah. Bye.